Hey, okay. Jap eh. Hai semua. Boleh dengar tak? Okay, sekarang macam bercahaya sangat pula. So kita setting ni kejap. Okay. Hai semua. Apa khabar? Selamat datang ke sesi FB Live Flight Method. Maaf lambat, tadi jam. So, sekejap eh, saya nak betulkan saya punya ni. Okay, macam biasa, boleh dengar tak? Maaf eh, kelang kabut sikit. Macam lupa dah macam mana nak cakap. Iqbal, hi bro, hi Iqbal. Ini yang jual Vespa tu kan, kalau tak silap saya. Okay, so selamat datang semua. Macam biasa nak tanya I punya suara okey ke tak, video okey ke tak. Kalau okey please tulis dekat bahagian komen. Kalau tak okey pun please cakap supaya saya boleh tukar apa yang patut. Alright. Muhammad Firdaus tanya rakaman ada ke tak? Ada. Jangan risau. Rakaman sentiasa ada dekat profil saya. Zaki baju sama hijau. Okey, bagus. Tahniah kerana sama baju. Alright, so kita tunggu dalam 4 minit. Lepas tu kita boleh start EP. Hai Abam Zamani. Nur Atika, hai Sifu, hai hai Nick, Nur Atika. Alright, so kepada siapa yang ada dekat FB Live ni, boleh kenalkan dirilah. Dari mana, buat bisnes apa, dah berapa lama. Yusri cakap suara merdu, thank you. Suara saya memang merdu sangat-sangat eh, sebab memang dulu saya sebenarnya dah dipelawa untuk menjadi penyanyi lah, okay. Tapi saya tolak sebab suara saya merdu sangat, takut nanti ramai, bertambah ramai awek-awek yang nak kat saya, okay, so tu saya tolak lah. Siti Shah, hai Sifu, hai Iqbal, hari ni topik apa? Hari ni topik dia ialah apa yang menarik eh hari ni? Saya pun tak tahu lagi. Nanti saya ni fikir. Shauki my man. What's up my man? Hazwan, hai Abang Momok. Abang Momok? Apa Abang Momok? Ada Momok ke apa? Okay. Alin, hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nur Ayu, hai Sifu. Hai. Amirul Arifin, belanja satu lagu. Kejap lagi saya belanja. Assalamualaikum. Aziza, waalaikumsalam. Lain Chun, hai Abang Handsome sejak lahir. Thank you. Thank you so much. Amar, nampak makin sihat. Thank you. Iqbal, abang besar. Okay. Lin, assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Kita tunggu lagi 3 minit. Lepas itu kita boleh start. Kepada yang apa ni, yang ada di FB Live ni, boleh kenalkan diri dulu. EP cakap bisnes 2017. Yes! Okay. So, topik malam ini ialah bisnes 2017. So, kita dah bulan 12 nak masuk tahun baru. So, malam ni kita nak cerita sikit apa yang trend-trend menarik lah. Alright. Rohayati, Abang Momok tu maksudnya Abang Gemuk. Selama je cakap saya gemuk. Cantik sikit. Ini sador kot. Nikman, baru nak fikir bisnes tahun depan. Yes. Okay, so ramai minta tips untuk bisnes 2017. So, itulah topik kita malam ini. Bisnes 2017. Jazimin tanya, tunjuk six pack. Oh boleh, tak ada hal nak tunjuk six pack. Ha, susah nanti awek-awek semua bahaya, okay. Mari ni awek sungguh, betul ke apa ni? Betul ke tak ada awek lagi ni, nanti makcik introducekan Abu ah. Okay, ni ada tanya ni, Muhammad Audi, saya belum di approve masuk group. Boleh email ke wow@lightmethod.com. Okay, Nina, hari ni boleh bagi tips nak buat affiliate macam mana? Boleh. Banyaknya ni orang message. AdWords boleh guna lebih blog tak? Boleh, tak ada masalah. Alright, okay. So, kita dah boleh start ke belum? Sekejap eh, saya check dulu. Lagi satu minit lah kita start. Alright, okay. Business Hot 2017, Jazimin tahun 2017, tahun ads video. Okay, so kita dah boleh start. Assalamualaikum semua, selamat datang ke sesi FB Live Live Matter. Selalu ada ramai tim saya, tak ada pula. Ni saya seorang kat ofis. Tapi tak apa, demi anda semua saya sanggup duduk kat ofis seorang-seorang. Walaupun tadi macam rasa risau juga, okay. Tapi saya rasa okay je, tak ada momok. Okay, apa ni, apa nak cakap tadi ya? Oh, sebab cakap seorang pula dah tadi.
Alright, kepada yang first time ada dekat FB Live ni, apa yang saya buat ialah saya menjawab soalan-soalan yang you guys ada berkenaan dengan online marketing ataupun online business ataupun macam mana nak buat sales secara online ataupun FB Ads ataupun Google AdWords pun saya boleh jawab. Copywriting pun saya boleh jawab, tapi saya tak nak lagi, tunggu saya dah launch copywriting course baru saya nak jawab pasal copywriting. Alright, so sedikit sebanyak pasal saya. Saya dalam industri internet marketing ni ataupun online business ni dah lebih 10 tahun. Sebelum ni saya dah buat macam-macam lah. Yang paling latest sebelum ni saya pernah kerja di sebuah company, US punya company, tapi based in KL dekat Bangsa dulu. Di situ saya bekerja sebagai paid traffic specialist. Maksud paid traffic ni ialah traffic berbayar lah, iklan berbayar. Dekat sana saya lead lah team, saya kerja dekat sana 3 tahun. Lepas tu pengalaman saya manage accounts bernilai lebih daripada 40 juta. Okay, yang untuk contoh macam Facebook Ads, Google AdWords, Media Buy dan sebagainya lah. Lepas tu saya berhenti, saya pun ada tolong sebuah company kosmetik. Lepas tu saya tolong grow dia punya sales from zero menjadi 7 angka dalam masa 7 bulan tanpa menggunakan sebarang dropship, stockist, agent, apa benda semua lah. Tak ada, semuanya menggunakan team sendiri. Lepas tu nak dijadikan cerita, saya kena tipu, duit tak ada. Saya apa pun, apa yang saya terpaksa buat, saya launch lah Light Method ni. Dulu saya launch Light Method ni pun sebab nak tolong orang je. Maksudnya sebab dah kena tipu, so saya buat Light Method ni supaya saya nak ajar orang macam mana buat duit, supaya kalau orang nak buat duit, tak payah tipu orang untuk buat duit. Maksudnya buat duit secara betul lah. And then itulah terlaunchnya Light Method. So kita start bulan April, sekarang dah bulan 12, 12 tolak 4, so dah 8 bulan kita ada, I think dah lebih daripada 7,000 lah, rasa 7,000 setengah kot. Sekejap, saya check kejap. Dah ada student dekat Light Method, dah ada 7,705. Okay, dah ada 7,705 student. And apa nak cakap ah? Okay, student-student Light Method pun ada yang sebelum ni tak pernah buat online business, dah berjaya buat sales, ada yang dulu kerja, lepas tu dah boleh berhenti kerja, fokus full time business, and then ada yang sebelum ni buat puluh-puluh ribu, dah jadi ratus ribu, ada yang ratus ribu, dah jadi juta, ada yang dah juta, boleh jadi berjuta-juta. Alright, so kita yang punya student pun ada daripada pelbagai latar business lah, latar belakang business, contoh macam buat restoran ada, jual kereta ada, jual penapis air pun ada, macam-macam lah. Alright. Dan okay, itu saya punya sedikit sebanyak pasal diri saya. Alright. Okay, lepas tu saya dekat sini pun nak bagi satu rahsia tentang FB Live ni. Bila FB Live ni lagi ramai orang, lagi happy saya. Bila saya happy, saya lagi suka untuk bercerita tentang rahsia-rahsia yang sepatutnya saya tak nak cerita. So, untuk menjadikan lebih ramai awex-awex masuk ke dalam ini untuk melihat dan menyaksikan sendiri kehandsoman saya, saya nak minta pula, minta anda semua untuk share. Okay, ada button share kat belah sini, please klik share supaya lagi ramai join. Kemudian, lepas dah share tu, saya nak anda ada klik button kat belah kanan ni untuk subscribe kepada FB Live saya. Bila saya live je, anda dapat notification, sebab memang biasanya saya buat benda ni, memang saya bagi kongsi information lah. Alright, untuk yang bermanfaat kepada anda. Okay, sesiapa yang dah share boleh tulis dekat bagian komen, cakap saya dah share. Alright, lepas tu kita boleh start lah. Saya bagi satu minit untuk anda semua share. Alamak, saya punya air tinggal sikit lah, macam mana ni. Takpelah, demi anda, saya takpe tak minum air. Alright, okay, dah share semua. Alright, so malam ini topik yang saya hendak. Okey, malam ni topik yang saya nak share ialah 2017 trend. Apakah yang saya rasa akan jadi trend pada tahun 2017? Alright. So, untuk itu, sebab saya tak buat research pun, bila saya buat FB Live ni semua secara spontan. So, apa yang saya akan buat ialah saya akan search trend marketing 2017. Okay, senang. Kita nak buat FB Live ni, kita Google je. Lepas tu kita present. No problem. Alright, marketing, tulis trend online marketing 2017.
Kita tengok ada apa yang keluar top 10 digital marketing trends that will dominate 2017. Okay, kita pergi ke continue to article. Nanti saya baca dulu kat sini. Lepas tu saya pun akan bagi saya punya prediction sendirilah apa yang akan meletup-letup. Alright. So, mengikut Forbes cakap 5 trends yang anda perlu lihat untuk next year, live streaming. Okay, live streaming maksudnya FB Live. Virtual reality, takkanlah nak cakap pasal VR pula, tapi untuk Malaysia saya rasa belum lagi. Sebab biasanya kalau kita nak, okay macam ni lah, kalau you guys sebenarnya nak tahu apa trend yang akan berlaku di Malaysia, sebab Malaysia ni lambat sikit, so you tengok US apa, ha, lepas tu baru Malaysia akan ikut lah. More email newsletter, okay, storytelling, yes, ha, ni memang saya dah predict storytelling dengan macam ni lah, malas lah saya nak baca, saya goreng je lah sendiri, alright. Okay, untuk tahun 2017, saya punya prediction apa yang akan meletup di Malaysia ialah storytelling, iaitu copywriting. Second, video ads, alright. So dua ni memang saya predict akan meletup. Contohlah kalau tak meletup pun saya sendiri yang akan meletupkan dia. Okay, sebab apa? Sebab saya kan trendsetter. So kalau saya nak benda tu jadi trend, saya buat je lah. So jadilah trend. Ha, so dengarlah cakap saya. Alright. Untuk email ni saya malas lah nak jadikan dia trend. So tahun depan email tak trend lah. Yang trend saya cakap ni je. Ha, ikut je. Storytelling dengan video. Sebab apa? Sebab memang saya nak boomkan benda tu. Ha, saya dah bagi hint. Ha, okay, saya nak boomkan benda tu. So tahun depan itulah dia trend. Okay, itu sahaja untuk malam ni. Dah habis lah pula. Okay. So dekat sini saya nak tengok, okay, ni nak bagi tips saya kepada anda, blog yang saya baca biasanya daripada John Loomer. Saya tak adalah biasa baca sangat sebab saya selalu baca status saya diri, apa, status diri saya sendiri je. So macam orang lain punya blog saya malas nak baca. Poyo gila kan. Alright, dekat sini tak ada yang menarik lah pula. John Loomer ni, how to track offline lah, tak menarik. So jangan baca dia punya, just baca saya punya status je lah. Okay. Okay, so kita terangkan sikit lah. Saya terangkan sikit sebab saya dah bagi tahu pasal video ads. Okay, kenapa video ads? Sebabnya ialah sekarang ni kalau dekat Malaysia dah ramai yang ada internet. Internet ni maksudnya dekat phone pun dia ada data semua. So lepas tu package apa tu yang dipanggil data package pun sekarang dah jadi makin murah. So ramai orang boleh tengok video dekat website. And then apa yang menariknya lagi dekat Facebook ni, Facebook memang dia sentiasa optimize dia punya site dia tu untuk serve benda-benda yang laju. Maksudnya macam ni, mobile, okay. Saya nak cakap tadi, nak cakap pasal video, lepas tu mobile pun sekali akan sentiasa meningkat lah. Sebab hari tu saya ada tengok webinar daripada Facebook, dia cakap purata satu hari orang melihat handphone sebanyak 100, lebih kurang 171 kali. Okay, so maksudnya dalam sehari tu orang akan tengok phone dia 170 kali. So apa yang benda yang bagus apabila kita dapat information tu ialah kita memang perlu kembangkan lagi kita punya, ataupun kita perlu macam mana, kita perlu dominate mobile ni. Okay, sebab ramai yang tengok kan. So bila ramai orang, let's say lah, buka Facebook, lepas tu dia sentiasa nampak iklan kita, so dia akan lebih mudah untuk membelilah. So maksudnya dekat sini ialah you bila buat iklan, bila you fokus banyak jugalah dekat mobile, lepas tu dekat desktop sekali. So dia macam ni, dia punya funnel kebiasaannya. Ni yang Facebook buat research lah, yang saya tengok dia cakap kalau, okay, ni kalau yang golongan muda lah. Kalau golongan muda, contoh kalau dia nampak iklan tu dekat Instagram, dia punya kebarangkalian dia untuk membeli tu lagi tinggi. Maksudnya kalau dia nampak kat Instagram, lepas tu dia nampak dekat mobile, lepas tu dia nampak kat desktop, dia punya kebarangkalian nak beli tu sangat-sangat besar. So untuk you guys dah memang kena, first kali memang kena ikutlah apa yang saya ajar dalam like method tu. Kan saya cakap, okay, first kita tarik likes dulu, lepas tu kita memang attack semua tempat. Alright. So memang you kena buat benda tu sebab you nak iklan you tu nampak di mana-mana. Okay, faham eh? Siapa yang tak faham tu, tengok balik video, 21 video saya dalam Light Method tu. Yang belum join, boleh join Light Method, pergi ke lightmethod.com. Okay, saya ada tunjuk step by step. Dan sebenarnya sekarang ni pun saya tengah buat video yang kira updated version punya lah. So apa yang saya nak bagi tahu tadi,
Bila you nak buat iklan, you kena target semua. Janganlah contoh you target untuk mobile je, rugi. So you kena target mobile, you kena target Instagram, you kena target desktop sekali. Tetapi bila kita nak tarik like, so kita pakai mobile dulu sebab murah. Alright. Bila you dah tarik like tu, ha, you, bila you nak target balik iklan yang menjual tu, you target dekat phone balik, you target dekat desktop balik, you target dekat Instagram. You target semula, audience network ke apa benda ke. Kalau contoh you ada buat Google, ha, you target kat Google sekali. Ha, tapi sekarang ni yang untuk ajar Google AdWords method tu tengah ditutup sekejap. Okay, so you tak boleh join yang tu, you join lah orang lain punya. Nanti bila saya dah buka, ha, baru you boleh join. Faham? Okay, itu satu. Lepas tu storytelling. Storytelling ni lebih, sebenarnya dia copywriting. Saya sebenarnya tengah fikir lagi sama ada nak launch ke tak, sebab benda tu sebenarnya saya punya expertise apa ni, copywriting ni. Cuma saya tak pernah nak bagi tahu kat orang sebab malas lah nak bagi tahu. Nanti kalau bagi tahu nak kena ajar. Tapi sebab saya dah macam terbagi tahu, saya tengah fikir lagi kalau saya launch, saya launch lah. Kalau tak, tak lah kan, sebab yelah nanti kalau saya dah launch nanti penat lagi nak kena support apa benda. So kita tengok lah macam mana. Tetapi apa nak bagi tahu, maybe okey lah, saya bagi tip sikit lah untuk buat storytelling ni, ataupun bukan storytelling, dia lebih kepada copywriting. Kalau you nak belajar ataupun nak cara bagus buat copywriting, you kena banyak baca buku yang apa dia panggil tu, non-fiction ke fiction lah, fiction. Sekejap, fiction tu apa? Fiction yang non-fiction, apa maksud non-fiction lah? Yang cerita, prose, best of fact. Oh, okay, so buku yang fiction lah, fiction. Maksudnya buku-buku cerita, novel. So you banyak baca yang top-top seller punya tu. Dia bagus, okay? Bagus sebab dia boleh melatih you untuk buat story itulah. So untuk belajar yang buat story bagus, you bacalah buku-buku yang bagus. Itu yang sebenarnya, you tak payah beli course IM, tak apa nanti. You just pergi dekat bookstore, you tengok mana yang top story, apa top books punya, you belilah, you beli, you baca. Itu je sebenarnya. And then you baca, you tengok cara dia susun cerita macam mana, you ikut je, lebih kurang sama. Ha, itulah dia storytelling. Dah, saya tak, saya dah tak payah ajar dah. Ha, itu je. Ataupun kalau copywriting pula, copywriting you kena baca copywriting yang bagus lah. Itu je sebenarnya. Dia punya tips dia. Alright. Okay. Oh, lupa pula nak bagi tahu. Untuk FB Live ni, sebab biasanya ramai yang join. Biasa dalam 3,000, 4,000 orang join. Kalau you ada tanya soalan, kalau saya tak jawab, you copy paste balik sampailah saya jawab. Sebab sebenarnya tadi masa saya cakap-cakap tu, saya tak tengok langsung soalan. Lupa. Okay, so kepada sesiapa yang ada soalan, boleh tulis dekat bahagian komen. Saya akan jawab. Rusni Ahmad, kalau AdWords kita reach tak tinggi walaupun kita letak autobid, kenapa ya reach tak tinggi? Mungkin you kena tengok apa tu, dia punya quality score satu. Lepas tu contoh kalau you guna Blogspot, biasa kalau you guna benda-benda yang free ni, dia akan tunjuk satu domain sahaja. So let's say lah you target keyword like method, you pakai Blogspot, I pun pakai Blogspot, target keyword like method. So dia akan pilih satu je. So itu kemungkinan besar kenapa tak keluar lah dekat reach. Nagia, refer dengan kaki baca fiction pun okey tak? Boleh. Kejap, apa maksud refer tu? Saya kurang faham, Nagia. Anip, like method berapa fees? Okay, you boleh pergi ke likemethod.com, tengok dekat situ. Nur Ayu, macam mana naikkan sale kasut sneakers? Jawapannya, you boleh gunakan Facebook ads. Kalau tak tahu macam mana, boleh pergi join Like Method. Saya tunjuk step by step nak buat dia macam mana. Kalau dah join, tengok video dalam tu, tengok semua. Alright, saya ada tunjuk. Okay, buat ABS je. Tak pun kalau contoh you nak guna Google Ads pun boleh. Tapi Google Ads, you kena belajar sendiri lah. Sebab Google AdWords method tengah ditutup sekejap. Alright, ada soalan boleh tulis di bahagian komen. Sekejap saya tengok. Rujuk. Abelon cakap rujuk. Oh, tadi yang soalan tadi cakap boleh refer kepada apa yang kaki baca tu. Dia sebenarnya you kena baca. You kena baca sebab you nak tengok dia punya flow story tu macam mana. Shikin, macam mana nak join Like Method? Okay, senang saja Shikin. Shikin boleh tengok ada baju saya ni yang berbadan sador ni. Okay, likemethod.com. Pergi likemethod.com. Nanti kat situ boleh join lah. Muhibuddin, nasihat untuk orang yang baru nak mula bisnes? Jawapannya, first you kena ada ilmu. Okay, cara yang paling senang untuk dapatkan ilmu, boleh join Like Method. Pergi ke likemethod.com.
Once you dah ada ilmu, you kena take action. So you kena buat lah, you first kali kena tengok semua benda yang saya ajar dalam tu, you take action. Kalau ada masalah ke challenge ke apa, boleh tanya dalam group. Lepas tu pula, apa yang saya sarankan ialah kalau yang baru-baru ni, maybe boleh start yang paling rendah dulu. Maksudnya you start jadi dropship dulu ke, you jualkan produk orang. Lepas tu kalau contoh you dah tahu nak menjual macam mana, you boleh upgrade lah. Jadi apa panggil, jadi agent, lepas jadi stokis. Lepas tu contoh kalau you berminat nak buat produk sini, boleh buat produk sendiri. Okay, itu dia punya step. Soalan dari Bro Wan, nak join LM macam mana? Boleh pergi ke lightmatter.com. Baharun, macam mana nak upsell SIM card? Sama je, okay? Join lightmatter.com. Dalam tu saya ajar, tak kisahlah you jual SIM card ke, you jual botol air ke, you jual apa tu, microphone ke, you jual cap ke, you jual buku ke, boleh join lightmatter.com. And then you boleh tahulah macam mana nak increase sales. Sebab like method punya student, kita ada yang paling latest lah. Yang ni sebab saya tak minta testimoni. Ni memang dia bagi secara volunteer. Lepas dia join like method tu, dia memang untuk first year dia buat business ni, dia dapat cecah 7 angka. Dan actually last month, dia buat 200,000 ringgit in sales. Okay. So join lah Light Method. La Alura, macam mana posting kita top 10 dekat Google? Boleh gunakan Google AdWords. Okay, tu iklan di Google. Kalau you tak sempat join tak AdWords Method? Kalau tak sempat, nanti tunggulah sambil saya buka balik. Khairul, kenapa untuk 2017 trend kepada video ads? Sebabnya ialah, first kali sebab saya cakap. Second, memang Facebook memang dia tengah push video. Okay, tu sebabnya memang saya nampak, ni saya predict je, kalau betul-betul lah, kalau tak betul pun peduli apa saya memang nak buat. Okay, lagi satu, best kalau video ads ni, dia lagi banyak flavor, faham tak? Contoh bila saya buat iklan, saya letak muka saya, so orang boleh nampak saya bercakap, ada style ke, ada boleh buat macam ni, ada macam ni, yang style tu, okay. So dia lagi best lah, lepas tu lagi senang orang. Dia lagi, conversion dia lagi tinggi lah senang cerita . Sebab saya memang test video ads, conversion dia lagi tinggi sebab orang boleh nampak video tu. Okay, kalau macam contoh, kalau gambar je, orang boleh letak gambar mana-mana, just tulis apa-apa, macam tu. So macam sebab dah ramai sangat orang buat macam tu, so dia keberkesanan iklan macam tu dah kurang sikit lah. So video ni dia boleh nampak face to face. Okay, you boleh nampak ada dua mata, ada satu hidung, ada satu mulut. So itulah, dah merepek ni. Jazmin, like banyak dekat beribu, komen nan hado tu tak ada . Kenapa? Jawapannya senang je. Dekat iklan you tu, dekat post you tu, suruh orang komen je. Sebab you tak suruh orang komen, tu yang tak ada orang komen. Alright, channel upsell ice cream daripada Akram, boleh join like method. Ramai pula tanya. Naikkan sale untuk travel, sama je. Join like method, pergi ke likemethod.com. Sedap menyodap, siapa ada kat belakang? Tak ada siapa . Jangan nak buat lawak tak lawak. Alright. Nurul Atika, kopi Dating yang mana lebih baik, ringkas atau panjang-panjang? Ini soalan yang sangat-sangat bagus daripada Nurul Atika. Saya nak tanya you guys yang ada dekat FB Live sekarang ni. Okay, soalan cepu emas nama dia. Antara copywriting pendek ataupun dia cakap tadi copywriting ringkas dengan copywriting panjang, mana yang lebih bagus? Okay, saya nak you tulis dekat bahagian komen. You rasa yang mana? Okay, tunggu sekejap . You, masa you jawab tu, saya nak pergi ambil air sekejap. Jadi saya datang balik. Okay, jawab . Antara copywriting pendek dengan panjang, mana lagi bagus? So, tulis kat bahagian komen. Okay, sekejap . Saya nak pergi ambil air, saya pergi scroll kejap. So, ramai orang cakap pendek, CW ringkas. Oh, ramai cakap pendek . Interesting. Khairi, nama sama, Khairi Ibrahim, pendek juga. Syafiq cakap panjang, panjang sebab detail, Helmi. Okay, saya punya next question. Kepada yang cakap panjang dan pendek tu, kenapa you rasa pendek, kalau yang jawab pendek tu cakap lah, kenapa pendek tu bagus. Yang kepada yang cakap panjang, kenapa panjang tu bagus? Okay, tulis kat bahagian komen, saya nak tengok apa jawapan anda. Alright, tulis, saya nak baca.
Nina cakap yang tak panjang sangat dan tak pendek sangat, sedang-sedang. Okey, kenapa? Kenapa? Tulis. Hafiz ringkas padat mendalam menusuk jiwa. Helmi cakap panjang sebab terus dapat semua details. Okey, Ju nak yang ringkas, terkesan bermanfaat meletup ke babum. Okey. Ramai yang cakap panjang. Saya rasa tengok macam ramai cakap pendek lah, tak silap. Okey, Xjin cakap pendek, Sasha cakap panjang pula. Lepas tu pale musing. Ketot, Baginda Tengku jawapan sebenar, panjanglah pandai. Okey. Alright, ni Muhammad Anwar ini tanya soalan ni. Jagi you tanya balik soalan tu eh. CW Zainatun Naim, CW pendek tu menarik orang berhenti untuk baca. Jawapan sebenar headline tu penting, Sam. Alright. Aduh, nasib baik tak baca yang tu. Rozaimi pendek more. Okay, tu website pendek sebab orang mudah faham. Alin. Okay, so inilah jawapannya. Okay, ini jawapannya. Jawapannya bila you rasa cukup. Ha, itulah dia jawapan yang paling tepat daripada saya. Maksudnya ialah, kalau you rasa you boleh cakap semua benda dengan copywriting pendek, you guna pendek lah. Kalau you rasa you kena tulis banyak lagi untuk, okay, dia macam ni, you tulis tu sampai orang dah tak ada soalan. Itu jawapannya. So contoh kalau you boleh tulis dan boleh menjawab semua persoalan yang orang ada dan benda tu pendek, dia jadi pendek lah. Kalau you kena panjang, dia jadi panjang lah. Itu jawapannya. So you kena buat sampai orang tak ada soalan lagi. Itulah jawapannya. Alright, jomprin pendek kas ringkas padat. Okay, tetapi lah, saya nak bagi tetapi pula. Tetapi ini memang dah dibuat test lah, okay, dekat US oleh copywriter yang bertaraf legendary. Dia cakap memang copywriting panjang akan kalahkan copywriting pendek. Nah, itu memang dah macam tu. So memang dia dah buat test, memang saya pilih yang panjang juga. Macam yalah, biasa kalau saya selalu tanya antara panjang dan pendek, you nak yang mana? Mesti orang cakap panjang. So panjanglah. Okey, nasib baik bukan malam Jumaat. Ju Yusof, orang visual tu je suka ST pendek-pendek ringkas-ringkas ni. Alright, saya dah jawab. So macam yang saya cakap tadi, copywriting memang panjang selalu lebih menang, lebih dia akan menang daripada pendek. Faham? Alright, kita move to the next question. Okay, siapa ada soalan lain? Cakap pasal copywriting, best juga ni. Okay, untuk 2017, yang saya rasa akan meletup lagi ialah apa? Untuk business, jadikan business autopilot. Okay, jadikan business autopilot maksudnya sebab sekarang ni dah ramai sangat yang buat duit and then tapi tak tahu nak manage business tu macam mana. So maybe benda tu akan lagi berkembang. Okay, Baginda Tengku cakap, bagi nasihat tahun baru untuk mereka-mereka yang suka lompat-lompat business, walhal satu produk pun dah boleh touch 1 juta, nasihat ringkas untuk mereka supaya. Okay, ini yang benda yang sangat-sangat bagus eh, daripada Baginda Tengku. Dia cakap nak bagi nasihat kepada orang yang suka-suka melompat ni. Okay, ini nasihat saya. Memang masa awal-awal dulu pun saya ada masalah ni. Maksudnya ialah saya senang sangat nak melompat-lompat produk. Dulu saya melompat-lompat untuk promote produk satu, lagi satu saya pun melompat-lompat bila ada benda baru, let's say kos baru, saya macam nak beli yang tu, nak beli yang ni, nak beli yang sana pula. So apa yang jadi kepada saya ialah saya jadi information overload lah. Okay, so faham kan information overload tu apa? Maksudnya terlalu banyak benda sampai saya tak tahu nak buat yang mana satu. So otak saya jam, and then bila dah jam saya tak tahu nak buat apa lah. Okay, nasihat saya ialah macam ni. Kalau contoh ni untuk yang dah macam dah belajar lah sikit, yang dah ada ilmu asas tentang online marketing ni, nasihat saya kepada anda, just buat je terus. Okay, sebab sebenarnya anda dah ada ilmu yang cukup. Sebab sebenarnya pembelajaran yang sebenar ialah bila anda buat benda tu. Okay, faham eh? Bila anda buat itu sebenarnya anda lagi banyak belajar. Contoh kalau you just baca-baca je, maybe you rasa macam ilmu you bertambah. Tapi sebenarnya dia tak ada beri kesan apa-apa pun. You just baca je kan. Sebab bila you nak dapatkan something, you kena take action. Okay, faham eh? You kena take action, you kena buat. And then untuk saya lah, bila saya buat, saya akan belajar paling banyak bila saya gagal. Bila saya macam contoh terjatuh, itu yang paling banyak saya belajar. So kalau contoh untuk saya punya mindset, bila saya terjatuh, saya suka sebenarnya sebab saya belajar something. Okay, so nasihat tadi tak bagi tahu lagi nasihat. Nasihat saya lah, you kena fokus.
Okey, dia sebab ni macam ni. Contohlah you ada pelbagai produk yang you nak promote kan. You pilih satu je dulu. Ni untuk orang baru eh. Kalau orang dah lama jangan dengar nasihat saya. You buatlah apa yang nak buat sebab you dah lama, you dah berjaya kan. Okey, ni yang untuk orang yang baru yang masih tercari-cari lagi. Nasihat saya ialah cari seorang yang boleh mengajar you. And then just ikutlah apa dia cakap and focus. Focus tu yang paling penting sangat. You let's say lah bila you buat something tu, you buat sampai berjaya. Okay, faham eh? Tapi make sure you ada orang yang ni lah yang tunjuk you lah. Sebab kalau contoh you buat something yang totally different, susah sikit. So, jawapannya ialah you, let's say lah kalau you nak jual produk, you tengok produk apa yang tengah laju sekarang, you jual produk tu dulu. Faham tak? Okay, you jual produk tu dulu. Kenapa? Sebab kalau you tengok produk tu laju and then memang orang senang nak jual, so you try lah buat benda yang sama. Kalau contoh you ada tersekat, ada challenge ke apa, you boleh tanya orang tu. Okay, you jangan buat benda sorang-sorang lah. Senang cerita, you jadilah agent dulu ke, jadi dropship dulu ke, untuk belajar je dulu. Untuk belajar cara menjual. You kena fokus menjual. Okay, bila you dah tahu macam mana nak menjual, then you nak buat apa produk sendiri ke apa ke, dah tak ada masalah dah. Ataupun let's say you jadi dropship kan, you nak jadi agent lepas tu ke, stockist ke, dah okay dah sebab you dah tahu menjual. So jawapannya ialah, saya macam cakap macam pening lah pula, macam panjang-panjang sangat. Jawapannya ialah fokus kepada menjual dulu. Okay, Azli cakap copy and improve. Yes, you copy and improve. You copy orang yang dah berjaya and then you improve lah daripada situ. Untuk orang yang baru ni, you tak payah nak innovate dulu, jangan. Okay, you tiru je dulu orang lain. You tiru orang yang dah berjaya tu, you sampai berjaya, sampai jadi macam dia, time tu lah pula you innovate. Sebab apa? Sebab bila kita copy orang lain, maksudnya you janganlah copy sebiji-sebiji, you copy model dia macam mana, business model dia macam mana, you buat. Tapi contohlah kalau you tu agent, you tiru je lah apa orang yang owner tu ajar kan. Tapi contoh kalau you nak buat something yang different sikit, boleh. Cuma you kena copy juga dia punya business model dia tu macam mana. Faham tak apa saya cakap? Ke saya cakap seorang je ni? Kalau saya cakap merapu-rapu lah, tulis je, Kak Eri kau merapu apa ni? Saya pun macam pening dah, saya cakap macam berputar-putar lah pula. Okay, suko make. Orang Kelantan, suko make. Saya buat travel agent, macam mana nak upsells? Okay, senang je, siapa yang tanya macam mana nak upsells tu, join lah Light Method. Boleh tengok logo Light Method di badan sador saya ni, lightmethod.com, pergi. Dina, kenapa bahagian komen ni tak bergerak? Jawapannya mungkin bahagian komen ni macam dah penat. Dia macam tadi makan banyak sangat, so dia terduduk, dia dah tak boleh bergerak. Okay. Alright. Tiru basi. Oh, ada ayat eh? Tiru basi. Oh, dia tiru lepas tu inovasi. Tiru basi. Okay. Alright. Muhibuddin, what is copywriting? Mohon jelas sikit, saya orang baru. Copywriting ni ialah, okay. Kepada yang first time dengar terms copywriting ni, sebab kadang-kadang ada orang ingat copywriting ni kita ambil orang punya writing, kita copy. Bukan tau. Yang macam tu, you buat macam tu mesti ramai orang akan bash you, okay? Jangan. Copywriting ni sebenarnya dia terms untuk cara penulisan. Biasanya copywriting ni, saya maksudkan direct response copywriting. Maksudnya kita menulis tu untuk dapatkan response. Biasa response tu sales lah. Itu yang dimaksudkan dengan copywriting. Alright, Aida Kasih, berapa lama durasi video yang terbaik? Durasi video yang terbaik ialah kalau iklan 1 minit lah, 1 minit or less. Oh, Sifu Faisal Abdullah, bila nak teh tarik? Boleh je bila-bila masa Sifu, nanti saya WhatsApp lepas ni. Okay. Oh, okay, boleh kita sembang-sembang. Jazimin, durasi video yang disyorkan untuk ads tadi saya dah jawab. Okay, yang saya test lah, tak lebih 5 minutes. Tadi saya cakap 1 minit kan. Not more than 5 minutes sebab saya tengah test lagi. Alright. Baharum, saya tiru basi ayat Tuan Khairi closing LM je. Ha, tirulah. Nak tirulah. Saya peduli apa. Yang penting korang dapat buat duit. Saya tak kisahlah. Okay. Saya nak cakap kepada yang nak tiru saya punya cara closing ke apa ke, tirulah, saya benarkan. Saya sebab saya nak you guys buat duit je. So kalau you rasa boleh buat duit, tirulah. Nanti dah kaya belanja saya, teh tarik. Alright, Zulkifl Ahmad, salam tu, salam. Makin tembam, selama je kat makin tembam. Ni orang dah makin sadar je kat tembam. Ya, tembam. Mana ada? Tak ada lah. Tipu je semua ni. Semua nak menjatuhkan saya. Farm Rusa, video rusa menari. Video rusa menari? What the heck? Tak tahu, saya tak tahu. Video rusa menari. Okay, ada soalan lain tak?
Tadi saya dah cakap pasal nasihat, fokus eh, fokus sampai jadi okey, nak sambung lagi lah nasihat tu. Nasihat tu, so you focus, let's say you buat satu produk tu, you buat sampai dah berjaya, dah autopilot, baru you buat benda lain. Okay, so contohlah, you jual sekarang, you jual bottle. So make sure you jual bottle ni sampai dah autopilot, dah you dah tak payah sentuh, ha, barulah you buat benda lain. Okay, you janganlah baru nak buat ni, time nak berkembang tu, sekejap lagi, oh you nak jual microphone pula. So dia dah jadi pening, sebab dia dua benda yang berbeza. Melainkan contoh kalau you jual benda yang lebih dalam satu niche yang sama. So maksudnya, let's say kalau saya jual keyboard, lepas tu saya nak jual mouse, so okay lagi lah, sebab dia tak berbeza sangat. Tapi kalau dia jauh berbeza, nanti dulu, fokus dulu, autopilotkan dulu, dah autopilot barulah you boleh buat apa yang you nak buat. Alright. Muhammad Firdaus Ali, FBF channel dia tolak duit kat bank. Biasanya Firdaus, untuk kalau contoh you baru start buat FBS, dia ada threshold, dia panggil dia dalam bahasa Melayu dia, ialah saya tak tahu threshold tu apa. Contohlah dia set RM100. So once you dah hit RM100, dia akan tolak daripada card you lah, daripada debit card saya rasa boleh. Dia ada ni online banking boleh, ataupun credit card, saya pakai credit card. Aida Nur, kat mana nak tengok ayat Tuan Khairi, nak copy copyright juga? Tengoklah dekat profile saya. Tengok like matter lah, itulah ayat saya. Okay. Azli Baloi, fokus. Yes, you perlu fokus. Lagi satu pasal fokus ni, kenapa you kena fokus? Sebab saya selalu bagi analogi, contohlah macam ada matahari kan. So kalau contoh you ada kertas and then you ada kanta, kalau you nak buat kertas tu terbakar, you kena fokus. So bila you fokus tu, dia akan fokus all this energy from the sun, dia akan fokus, akan jadi terbakar. Tapi contoh kalau orang yang tak fokus ni, okay, maksudnya lah orang yang fokus ni dia guna kanta tu. Okay, orang yang tak fokus ni umpama dia pakai macam cermin biasa je lah. So memang tak akan jadi apa-apa. Dia nampak macam best sebab macam ada banyak cahaya kan. Tapi tak fokus, dia tak terbakar. Ha, so bila you fokus kepada satu benda, dia boleh membuat kertas tu terbakar. Faham tak? Lantak lah, faham ke tak? Okay. Nur Halim, boleh ke tukar method bayaran dari credit card kepada online banking? Itu saya tak pastilah sebab saya biasa guna credit card je. You boleh try, you pergi kat setting, kat payment method ke macam tu. Okay. Soalan seterusnya. Okay, Rahman tanya, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik. Okay, ada soalan lain tak? Apa lagi yang menarik ya? Tinggi falsafah. Ha, saya dulu ada doktor falsafah dalam FB Live. Ha, memang tinggilah falsafahnya. Alright, okay, kepada yang belum share lagi video saya ni, please click share. Ha, okay, sebelum saya jadi hijau, dah pakai baju hijau ni, saya jadi Incredible Hulk, habislah korang. Okay. Lepas tu, bagilah saya love banyak-banyak sikit, saya tengok macam dia tak ada love je. Where is the love? Ha, ini, Sifu Besar, Kamaru Bahrain, dia cakap, KB, fokus sebenarnya ialah follow one course until success. Woohoo! Betul lah itu, Sifu. Okay, Fatan Kariri, soalan saya, dah makan ke abam? Saya dah makan, thank you sebab sebab risau pasal diri saya. Saya berterima kasih banyak-banyak kepada Fatan sebab dah tanya saya dah makan ke belum. Zulkif Ahmad, nak belajar autoresponder, itu nantilah lagi 2 tahun ke, sebab saya malas nak ajar yang tu. Jamil, pada pendapat Tuan Khairi, sebelum kita nak jadi dropship, apa yang perlu kita buat? Adakah research kelebihan produk, pengeluar, pesaing atau keuntungan? Jawapannya ialah semuanya. Okay, soalan yang bagus daripada Jamil. First kali kalau you belum join Like Method, join dulu, pergi ke likemethod.com, join, sebab dalam tu saya tunjuk semuanya. Okay, saya tunjuk step by step. Kalau nak jadi dropship tu memang you kena belajar semua tu lah, buat research, lepas tu you kena pandai buat iklan, you kena tengok pesaing, you kena tahu siapa you punya prospect, lepas tu you kena tahu juga keuntungan macam mana, apa benda semua. Tetapi saya nak bagi tahu dekat Jamil. Okay, bukan kat Jamil lah, dekat semua orang yang still newbie lagi, yang baru nak belajar. Focus you, bila you, let's say lah you buat dropship ni, you punya focus bukannya buat keuntungan tau, bukan. You punya focus untuk belajar je tu. You kena belajar cara menjual. Once you know how to sell, ha, tengok dah speaking lah. Bila anda dah tahu cara nak menjual, ha, time tu dah senang lah. Okay, focus. You punya mindset tu, ha, ni saya ajar pasal mindset. Untuk orang baru, mindset you memang kena belajar. Memang you tak akan buat duit punya. Okay, memang you kena, you spend duit tu sebagai yuran you, okay, untuk belajar. So instead of you
let's say lah bayar sampai berapa, RM500,000 ke RM600,000 untuk pergi ke seminar, baik you guna apa tu, duit banyak-banyak tu, you laburkan, you buat iklan, okay, you test, itu sebenarnya pembelajaran yang lebih bermakna. Okay, sebab you buat and then you rasa kalau you rugi, you sakit kat mana kan, so you kena lawan benda tu. Sebab sebenarnya untuk dalam ni, pada pendapat saya lah, okay, benda yang paling susah dalam online business, saya tak tahulah yang business offline sebab saya biasa buat online je, saya rasa benda yang sama je sebenarnya. Benda yang paling mencabar ialah mindset je. Sebab contohlah bila you buat iklan kan, let's say you dah spend RM1,000, you tak buat satu sale pun. Okay, bila jadi macam tu, sebenarnya you tengah berlawan dengan mindset you. You tengah fikir sama ada nak, adakah aku still nak teruskan ataupun aku give up. Itu je. Okay, kalau contoh you give up, habislah. Itulah, sampai situ je lah you punya riwayat. Tapi contoh kalau mindset you kuat, you akan teruskan juga sampai you berjaya. Itu je. Okay, pada saya lah, mungkin saya silap. Kalau saya silap, pada muka korang semua dapat maklumat yang silap. Alright, soalan daripada Firdaus Zainal, macam mana dapat baju LM? Okay, kejap lagi saya bagi. Sekejap eh, saya buka dulu baju saya. Okay, tak boleh, tak boleh. Ada wet, ada wet. Nanti saya buka balik eh, sebab sekarang dah habis stok. Nur Atika, Tuan Kari dah makan? Dah, thank you. Nur Atika dah makan belum? Okay, nak masakkan untuk saya ke? Saya memang okay je kalau awet-awet nak masakkan. Nina, Twitter perlu untuk ke untuk tarik trafik? Jawapannya tak payahlah. Twitter orang tak pakai sangat pun kat Malaysia ni. So just fokus kepada Facebook je dulu. Alright. Mana orang lain AJ dia orang pergi makan tanpa saya? Kak Zan. Kalau dah join like method, macam mana nak learn? Okay, dah join like method, you tengok video. Dalam tu ada video saya tunjuk step by step, ada 21 video, and then sekarang ni pun saya tengah update all the videos. So ada banyak video dalam tu, you tengok, you buat. Okay, InsyaAllah berjaya. Why pay more? Cara yang terbaik untuk menarik customer ke outlet, you gunakan Facebook Ads. Alright. I don't know. Jadi dropship macam-macam produk, langkah yang baik ke untuk mula bisnes? Saya suggest you focus one product dulu. Okay, contohlah sekarang you tengah buat banyak produk kan. You tengok produk mana yang you boleh jual paling banyak. You focus kepada satu tu dulu, and then you focus betul-betul sampailah you boleh achieve your target. Sampailah you dah tahu nak jual produk tu inside out, then maybe you boleh naik sikit lah jadi agent ke, supaya you punya margin lagi tinggi. Contoh kalau boleh lagi, jadi stockist pula. Lepas tu, kalau you berminat nak jadi owner produk pula, you buat lah. Okay, sebab bila you dah sampai tahap, let's say sampai stockist, maksudnya dekat situ, you dah tahu macam mana nak menjual. And then bila let's say you buat produk sendiri, you pun dah boleh ajar dropship lain ataupun agent lain atau stockist lain macam mana nak buat apa yang you buat. Sebab you dah lalui semua tu. You dah pernah jadi dropship, you pernah jadi agent, pernah jadi stockist. So senang. Okay? Itu yang saya ni lah. Tapi sebab saya tahu ada juga orang yang setengah memang just nak stay dropship. Ya tak apa, tak kisahlah, you stay je dropship. Tapi apa yang, sebab dropship ni dia punya margin kecil, tapi kalau contoh you betul-betul hebat menjual, you boleh negotiate dengan owner produk tu. You cakap, hey owner, apa ni, you tahu kan saya ni hebat gila jadi dropship, tapi sales saya banyak. So sekarang ni, saya nak you bagi I margin lagi tinggi. Okay? You cakap yang macam ni. Okay? InsyaAllah akan berkesan, tapi you kena jadi betul-betul power dulu lah, maksudnya super dropship. Sebab dulu memang saya pernah buat benda ni. Dulu saya promote, saya affiliate je lah, saya jual digital product dekat US. So dia punya commission dia ialah biasa 70%. Tapi since saya one of the super affiliate, dia panggil orang yang top lah, saya boleh negotiate dengan dia sampai dia bagi saya berapa persen 90% tak silap, 90% ke 95%, okay. Saya minta dengan dia, cakap saya naik sikit-sikit lah. Mulakan 70, saya naikkan 80, lepas tu saya naik jadi 85, lepas tu saya naik jadi 90. Cara saya senang je, saya cakap okay, macam ni, saya nak increase saya punya traffic lagi, maksudnya saya nak spend lagi banyak lagi iklan, so saya perlukan margin yang lebih tinggi. So either you bagi I margin lebih tinggi ataupun saya promote produk lain. Saya macam gertak sikit lah. Memang betul pun, contoh kalau dia tak bagi, saya promote ya produk lain, saya peduli apa kan, sebab saya tahu jual. So dibagilah. So itu yang you boleh buat Aida. Alright, soalan seterusnya dari Muhammad Firdaus, daily budget tu contoh kita set RM10, dia akan tolak setiap hari RM10? Jawapannya, ia bergantung. Contoh kalau FB Ads tu dia boleh deliver sebanyak RM10 untuk hari tu, you kena spend RM10 lah. Contoh kalau Facebook, dia boleh deliver RM5 je, RM5 lah. Tapi biasanya dia akan deliver lah, ikut you punya daily budget tu. Alright, kepada yang ada di FB Live, make sure you bagi I love banyak-banyak. Muhammad Nasir, Sifu, tolong ajar saya pasal cara naikkan branding dalam live ni secara ringkas dan padat. Oh, nasib baik Zura bagi tahu, jangan lupa. Okey, nanti saya nak bagi tahu something.
Kejap Zura, boleh tak email apa yang you send dekat I tadi supaya boleh buka dekat dekat ni? Kalau boleh lah, kalau tak boleh sebab saya tengah, I tengah live ni, so nak kena macam mana nanti kan? Faham tak? Tak faham? Apa? Tulis kat bahagian komen ke? Okay. Muhammad Nasir, tolong ajar saya pasal cara naikkan branding. Okay, untuk branding pula, dia punya rahsia dia ialah you kena buat something tu secara konsisten. Maksudnya ialah, let's say kalau you nak buat iklan tu, you kena buat iklan berterusan lah, jangan stop. Macam contoh iklan saya kan, sentiasa je nampak muka saya kat belah kanan tu, ataupun sentiasa nampak dekat desktop ke kat mobile ke apa ke. So maksudnya you kena berterusan lah. So sama macam kalau you nak belajar branding ni, you belajar daripada Coke, Coca-Cola, okay? Dia memang akan sentiasa iklankan produk dia, ataupun apa lagi yang bagus lah kalau branding ni. Dia tengok brand-brand besar, sebab kalau brand-brand besar ni memang dia main branding je. So kalau nak buat branding ni, memang you kena consistent. Itu dia punya rahsia dia, keyword dia consistent. Ajana, start pukul berapa tadi? Saya start tadi dalam pukul 9.10 ke 9 suku tadi. Baginda Tengku, hadiah kami semua untuk newbie-newbie. Okay. Sukomaket, setuju dengan mindset tu. Alright. Shida, database ada 5K, macam mana nak proceed FB ads? Database tu apa maksudnya? Kalau contoh you ada nombor phone, you contact je. Okay, tak payah guna FB ads lah. You just main WhatsApp ke apa ke. Azrina, join saja ke Light Method, kena bayar tak? Jawapannya yes, kena bayar. Nak tahu berapa, boleh pergi ke lightmethod.com. AJ, Bunga cakap hi. Okay, I cakap Bunga hi balik. Terima kasih banyak atas perkongsian. I know, no problem. Alin, boleh story sikit pasal affiliate? Okay, affiliate ni maksudnya sebenarnya agent je. Bahasa mudah di agent. Maksudnya you promote produk orang, you dapat commission. Alright. Kalau you nak tahu, nak promote Light Method, boleh pergi ke lightmethod.com/affiliate. Why pay more? Boost your post atau promote your page atau reach people near your business lebih sesuai untuk tarik customer ke outlet? Jawapannya yes. Ha, okay, sebab contoh kalau you ada outlet, outlet dekat Shah Alam, so you pilih location yang dekat Shah Alam lah. Itu yang paling penting lah, sebab contoh kalau you promote dekat Perlis, Perlis dengan Shah Alam dah macam jauh sangat. Ha, so you pilih lah, let's say dekat Shah Alam, Lembah Kelang ke apa ke. Alright. Thanks Sifu. Okay, you're welcome. Daripada siapa ni tadi? Nasir. Lin, kalau kita buat iklan berbayar, macam mana dia kira payment tu? Dia kira berapa yang you dah spend lah. Contoh kalau you dah spend RM100, you akan bayar RM100 lah. Okay. X-Gene, macam mana Tuan Khairi handle PM yang banyak? Jawapannya ialah, saya tak handle pun. Saya suruh tim saya handle. Alright. So, location and interest tu better letak satu atau lebih? Jawapannya ialah, jawapannya pilih satu dulu. Okay, pilih satu. Muhammad Nasir, saya still belum masuk dalam try LM AdWords. Okay, make sure, sekejap saya nak tengok dulu. Oh, dah ada logo, tak silap saya. Kalau tak, make sure you dah letak logo Light Method dekat profile. Lepas tu, please contact wow@lightmethod.com. Nanti dia akan tolong, tim saya akan tolong. Baginda Tengku, soalan high class sikit. Kalau kita set up one website untuk auto video blog post, okay, sesuai tak ianya dijadikan sebagai merangkap menjenamakan niche business kita? Jawapannya, jawapannya saya lagi prefer you buat video tu sendiri untuk branding lah, sebab you cakap pasal menjenamakan kan, branding kan. So lagi better you buat video you sendiri lah, supaya you boleh tonjolkan you punya keunikan dekat video tu. Kalau contoh you buat auto video blog post tu, yang saya faham you macam dia boleh tarik video ikut keyword kan. So maksudnya video orang lain letak situ, kira jadi macam BuzzFeed macam tu lah. So itu boleh, okay, maybe untuk dapatkan trafik secara random, secara rambang. Tapi kalau contoh you nak brand your niche, brandingkan business you tu, I prefer ni lah, you keluarkan content yang original, okay. Alif Fatimi, bulan lepas ad saya perform, tapi sejak 2 minggu ni ad makin kurang dapat respon. Ad sentiasa kena tukar ke? Jawapannya yes, kalau dah tak perform you kena tukar. Firdaus, guna WeChat sebagai platform untuk bisnes berkesan ke tak? Kalau you punya prospect ada dekat WeChat, berkesan lah. Kalau prospect you tak ada dekat WeChat, tak berkesan. Azlina, ok, insyaAllah saya join Light Method. Ok, boleh pergi ke lightmethod.com. Sam, bila AdWords Method akan dibuka semula? Saya tak pasti lagi sebab saya tengah update lagi video dalam tu. Bila dah siap semua, saya akan buka balik. Ok.
Lin, kalau kita pilih minimum RM7.50 sehari, hari-hari ke dia akan charge kita? Jawapannya yes, kalau dia dah hit, yes lah. Alright. Baginda, memang video-video kami ada melebihi 5,000 video. Semua video, okay, bagus macam tu. So, itu dah 5,000 video, banyak tu. Okay, so tu dah memang bagus. Cari, perlukan website tak? Perlukan website tak jika kita dah ada page? Jawapannya, kalau you boleh ada website, lagi bagus. Okay, sebab website ni macam maksudnya kita tunjuk orang kita betul-betul serius lah. Okay, jangan guna blogspot ke apa tak? Gunakan you punya domain sendiri. Supaya nampak yang you ni serius buat business. Muhammad Mustaqim, nak run video ads tapi tak lepas tax untuk video ads, ada limit ke? Ke still kena semak kata larang? Dia tak lepas sebab apa? Dia cakap apa? Ikwan, you minum air apa? Saya minum air kosong je. Okay. Jamil, apa itu niche? Boleh terangkan lebih detail? Niche tu macam mana? Kepada yang ada dekat FB Live ni, apa maksud niche? Saya nak terangkan macam niche ni macam ini maksud niche. Ni adalah niche. Faham tak? Niche. Oh, dia maksudnya macam ni. So let's say lah, market kita besar. Market besar. Contohnya macam market kecantikan contohnya. Niche tu dia lagi spesifik. Niche tu macam, let's say kalau kecantikan tu ada untuk produk untuk whitening. Tapi kalau you nak lebih niche lagi, maybe you cakap okay, produk whitening untuk perempuan Asia. So dia macam khusus lah, dia khusus. Okay. Alright. Kita ada 10 minit lagi. Tu Azri cakap sasaran. Niche tu sasaran. Maksudnya kat sini, bila you nak buat business, you kena spesifik kepada satu niche. Maksudnya satu pasaran tu, you kena fokus. Okay? Aida, kenapa Sifu ni tak nak baca soalan saya? Saya tak nampak tu, you copy paste balik. Alright? Baginda cakap niche tu maksudnya bidang sama dengan jenis sama dengan mazhab. Yes. Alright? Aida Edwards tu memang berbayar ke? Jawapannya yes. Dia sama macam FBS. FBS kan iklan yang keluar kat Facebook. Kalau Edwards tu, iklan yang keluar dekat Google. Kan bila you bila you Google, and then kan biasanya, kebiasaannya lah, yang top 2 website tu, bukan website, top 2 yang apa panggil, top 2 post itu sebenarnya iklan. Alright, so orang klik, you kena bayar lah. Muhammad Aiman, macam mana nak sasaran prospect kat FB tepat? Jawapannya you kena buat prospect research, and once you dah buat prospect research, customer research semua tu, you boleh ikut lah sasaran tu. Kalau you belum join Like Method lagi, boleh join, pergi ke likemethod.com, dan dalam tu saya ada tunjuk video macam mana kita nak buat sasaran tepat. Sebab masa saya buat Like Method dulu, memang saya buat tu secara live, dan saya ada jadikan, saya ambil secara rambang lah. Ada seorang tu saya cakap, okay, saya nak target orang yang macam ni untuk join Like Method, dan untuk dijadikan kisah yang lucu, orang yang saya target secara random tu, dia join, saya rasa lepas 2 bulan saya buat Live Method tu, orang yang saya ambil tu secara, macam saya pergi kat satu page ni, saya just ambil yang nama dia, saya ambil gambar dia, saya cakap, okay, ini adalah contoh prospect yang saya nak target. Dan orang tu sendiri, memang dia join Live Method. Saya tak ada contact dia ke apa untuk join, tak. Okay, itu saya nak tunjukkan, once you dah betul-betul dah tahu siapa prospect you tu, you buat iklan memang nak target kat dia, sampai dia join. Okay, saya pun memang tak sangka sebenarnya. Saya expect maybe dalam masa setahun, maybe dia akan join lah. Tapi tak, dalam masa 2 bulan dia terus join. Okay? So, nak tahu macam mana? Join lah Like Method. Boom, pergi ke likemethod.com. Wood, wood. Alin, nak buat Google AdWords mesti ada website ke? Jawapannya yes, kena buat. Kena ada website. Kalau tu, you boleh pakai Blogspot je. Tapi saya sebenarnya sarankan kena ni lah, ada website sendiri lagi bagus. Aina, belum di approve lagi dalam group LM. Okay, please please apa? Please contact wowlmmeter.com. T Hanming nak jual t-shirt Lmmeter. Wah, ni pandai ni. Okay, tak apa. Kejap. Saya rasa yang jual ni daripada Lmmeter je dulu. Kalau nak, nanti maybe kita boleh buka license ke apa ke. Alright. Muhammad Musakim, reason video ads tak lepas. Your ads can use language prohibited by our advertising policy. So maybe you ada guna perkataan yang dilarang lah. Perkataan yang mana tu memang saya pun kadang-kadang tak tahu juga. Kena test lah. You jangan gunakan perkataan-perkataan yang sensitif lah, macam masalah ke apa ke. Okay, ni saya nak bagi tips lah. Alright.
Kalau you nak buat iklan, make sure you buat iklan guna ayat yang positif. Jangan guna ayat yang negatif sangat. Okay? Contoh ayat negatif ni macam muka anda buruk. Jangan cakap macam tu. Ataupun muka anda penuh dengan jerawat. Jangan cakap macam tu. Lebih fokus kepada benda yang positif. Maksudnya, maybe you boleh tulis iklan anda ingin muka yang cantik dan licin. Faham eh? Alright. SG macam mana nak ada team? You kena hire lah. Okay? Buat iklan cakap, eh saya nak ada team. Muhammad Zami dah join tapi baju tak dapat. Baju tu kena beli ya. Alright. Soalan daripada Amira, macam mana nak buat website power macam like method? Itu kita pakai WordPress, okey. Azlina, saya tak pandai buat website. Tak apa, dalam pakai Blogspot je dulu. Okey, pakai benda-benda yang senang ni. Alright, pakai WordPress. Boleh pergi ke wordpress.com, belajar dekat situ. Nak tahu macam mana, you YouTube je, benda simple. Baginda, lagi satu soalan high class. Adakah website yang di SSL kan lebih cepat naik ranking dekat engine pencari? Saya jawapannya tak. Okey, dia bukannya bergantung pada SSL, dia lebih bergantung kepada apa content yang ada dalam website you. And then diikut sebenarnya berapa lama visitor spend time dekat website tu. So lagi lama user spend time, lagi tinggi ranking you. Ha, okay. Ha, sebenarnya saya tahu SEO, saya tak nak share lagi. Ingat saya tahu FBS juga. Okay, Alin, baju like method tu ada yang jenis muslimah? Ada, tapi kenapa ya tak print-print? Nantilah saya ni balik, saya cakap dengan team saya. Okay, saya boleh lagi 2 minit. Lagi 2 more minutes. Ada soalan lain? Sebelum kita bersurai, kalau tak ada soalan, bagi saya love banyak-banyak sebab saya keseorangan di office. Okay, ada soalan? Tak ada? Aida, Adoya, sipu terlepas lagi soalan saya. Copy paste lagi sekali. Okay, saya tunggu soalan you, Aida. Okay, saya tunggu soalan Aida. Copy paste lagi sekali. Dan saya akan jawab lepas tu saya habiskan. Okay, Aida Kasih, tulis soalan you. Rahman, SEO method. Yes, SEO method pula, tak lama lagi. Suhaimi, office di mana? Office saya di Planet Marikh. Okay. Alright, siapa tadi nama Kasih? Aida Kasih. Saya nampak perempuan. Mana ada, selamba je. Lin, thank you atas perkongsian, you're welcome. Cepat, saya tengah tunggu ada soalan daripada yang Kasih tadi tu. Yusri, dalam copywriting adakah lebih baik letak harga terus atau tak? Letak harga terus pun boleh, no problem. Ramai request baju like method pada awal. Macam ramai kan. Tak apa, nanti saya jual lah. Nak sangat. Mana yang Kasih tadi tu? Saya tengah tunggu ni soalan dia. Saya tunggu 1 minit. Kalau tak ada juga, saya terpaksa habiskan dululah. Okay. Saya tunggu lagi 10 saat lah. Okay. Satu. Mana yang Kasih tadi tu? Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. 9, 10. Okay, dia tak ada juga. Alright, terima kasih semua. Sebab sebab apa? Oh, sebab bersama-sama saya Hampir dah 1 jam ni. Dan macam yang saya biasa cakap, apa knowledge yang you dapat malam ni, make sure you praktiskan, you take action. Sebab kalau contoh you just belajar je, dia takkan jadi apa-apa lah. So you take action. And then saya nak ucapkan tahniah lagi sekali, sebab saya tahu banyak lagi benda lain yang you boleh buat, banyak cerita lain yang ada kat TV, tapi you ada dekat sini untuk belajar. Itu sebenarnya salah satu ciri orang-orang yang berjaya lah. Alright, so itu saja untuk malam ini. Saya harap benda ni bermanfaat. Kalau you rasa banyak information yang bagus dalam ni, please click share. Okay, lagi ramai orang akan dapat tengok. Until then, kita jumpa pada minggu depan, hari yang sama, hari Jumaat pukul 9 malam. Until then, have a nice weekend. Holiday lah, sebab Senin Selasa pun cuti, so cuti panjang. So kalau yang balik kampung tu, berhati-hati drive. Dan itu saja. Assalamualaikum, bye-bye. Woohoo.